Mana? Tanda. Ada enjin? Ada enjin. Oh, tengok langit. Aku pun tak berani nak bawa keluar kamera lah macam ni. Macam mana? Faiz? Nampak depan macam ada hujan lah. Oh tak, tu hujan. Bukan hujan tu kabus. Jerebu tu. Kita pakai hujan tak Jahan? Tak tahu lah. Tengok cuaca. Kita tak ambil gambar on board lah tadi sebab nampak macam nak hujan sangat. Kita pun tak berani bawa keluar kamera lah. Kita sekarang okey kot? Ha? Okey kot. Oh, langit macam betul-betul nak hujan lah. Apalah, kita biasa lah hujan-hujan ni. Rider. Kita singgah makan pula dah. Beli mi goreng kat simpangnya ke-6 ke-7. Tengok langit. Lencun. Langit. Bukan Bandung tu nak hujan.
Hujan lebat. Oh, Alhamdulillah. Hujan. Mantap. Basah. Okey. Oh, Alhamdulillah. Dapat ke masa hujan? Ada rasa ni tadi? Heater. Biasa lah. Hah? Tapi tayar depan geli-geli lah. Tak depan gede-gedean. Kena tukar tayar depan. Next right. Tenang. Kena tunggu border, kena tunggu PKP habis dulu lah. Skandal lah yang skandal. Lambat ini. Kena tukar tayar lah. Michelin berapa? Satu set 300? 300 lebih. 300 lebih depan belakang. Oh, tak boleh, nak kena buat sober dulu ni. Tak best lah sober. Sober ni best keras Beraya ni kau. Beraya ke? Boleh lah. Boleh lain lah. Kita on je. Original lagi lembut.